بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Hadis yang berikutnya daripada Abu Sa'id Al-Khudri juga, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Baina ana naimun." Ketika saya berada dalam keadaan tidur, saya bermimpi melihat ramai daripada manusia yang saya melihat mereka dalam keadaan memakai pakaian. Ada di antara mereka pakaiannya sampai kepada dada mereka. Ada yang kurang daripada itu. Dan saya melihat Sayyidina Umar bin Khattab memakai pakaian yang dia menarik pakaian itu, yakni labuh pakaian itu sampai Sayyidina Umar macam tarik pakaiannya karena labuhnya. Maka ditanya, apa yang kamu takwilkan wahai Rasulullah? Nabi menjawab, ad-din, agama. Apa makna hadis ini? Hadis ini menceritakan tentang beberapa perkara. Yang pertama adalah berkenaan dengan mimpi. Dan mimpi itu adalah bahagian daripada bahagian-bahagiannya wahyu. Bila mana mimpinya mimpi yang saleh. Dikatakan dalam hadis Nabi SAW, bahagian daripada wahyu itu adalah ar-ru'yatus salihah, mimpi yang baik. Sehingga orang bila mana bermimpi dengan mimpi yang baik, dikatakan kepadanya khairan tara khairan yakun. Baik yang kamu nampak, baik pula yang akan berlaku kepada kamu. Tapi hanya terhad kepada mimpi yang baik saja. Tidak berlaku kepada mimpi yang tidak baik. Tidak berlaku kepada mimpi kosong. Tapi hanya berlaku kepada mimpi yang baik sahaja. Dan kedudukan mimpi ini adalah mempunyai hubung kait yang erat dan rapat dengan kehidupan yang sebenar. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mensyariatkan tentang azan itu adalah berdasarkan daripada mimpi seseorang sahabat yang bercerita kepada Rasulullah tentang cara memanggil orang untuk salat melalui mimpinya. Di dalam mimpi melihat mendengar suara azan, maka diikrar oleh Nabi SAW azan daripada mimpi seorang sahabat tersebut. Kemudian di dalam surat Yusuf, Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan satu surat itu permulaannya daripada mimpi, dan akhir daripada cerita itu adalah diakhiri dengan takwil mimpi. Permulaannya daripada mimpinya Nabi Yusuf melihat 11 planet sujud bersama dengan matahari dan juga bulan. Itu matla'us surah, permulaan surat menceritakan tentang mimpi. Penghujung surat menceritakan tentang takwil mimpi. Ketika Nabi Yusuf berada di singgasananya, adik-beradiknya datang, orang tuanya pun datang dan mereka sujud. Maka takwil daripada mimpi Nabi Yusuf yang masih kecil umur 12 tahun itu nampak realiti dan nyata setelah umur Nabi Yusuf lebih daripada 40 tahun. Maka dia mengatakan, hadhihi ta'wil ru'ya, hadha ta'wilu ru'yaya. Ini takwil mimpi saya dulu. Berapa tahun mimpinya? Umur 12 tahun lebih kurang. Bila realiti mimpi yang dilihat oleh Nabi Yusuf adalah ketika beliau sudah menjadi Nabi berpuluh tahun lamanya daripada awal mimpi yang dilihat oleh Nabi Yusuf alaihissalam. Oleh karena demikian, mimpi itu mempunyai kesan yang erat dalam kehidupan yang sebenar, khususnya bila mana mimpi-mimpi yang yang baik, tapi bukan mimpi yang tidak baik. Lebih-lebih lagi bila mana mimpi itu yang bermimpi adalah para anbiya dan para rasul, maka kedudukannya adalah lebih berkesan dan lebih mempunyai makna, seperti mimpi Nabi Ibrahim alaihissalam, seperti mimpi Nabi Yusuf sebagaimana saya ceritakan, sebagaimana mimpi juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun mimpi-mimpi selain daripada para anbiya sama mempunyai kedudukan walaupun tidak sama dengan peringkat kedudukan mimpi para anbiya. Mimpi para anbiya wahyu, tapi mimpi selain daripada para anbiya tidak mempunyai nilai wahyu, tapi mempunyai nilai kebaikan bergantung kepada kadar kedudukan orang itu di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti baginda Rasulullah yang mengesahkan tentang
mimpi seorang sahabat tentang azan. Mimpinya baik, lalu diambil oleh Nabi mimpi itu sebagai satu hukum dalam syariat azan yang kita lakukan hingga hari ini. Dan baginda Rasulullah SAW kerap juga bila mana duduk dengan para sahabat, Nabi bertanya, di antara kamu ada yang bermimpi ke? Nak dengar apa mimpi-mimpi yang mungkin ada hikmah di sebalik mimpi yang dilihat oleh para sahabat. Dan seseorang di dalam mimpi, oleh karena kedudukan mimpi itu amat penting dan ada hubungan kaitan dengan alam nyata, maka seseorang jangan bermain-main dalam mimpi. Jangan duk cerita mimpi sesuatu kalau dia tidak mimpi. Jangan mentakwilkan mimpi atau melihat di dalam mimpinya perkara yang tidak jelas seakan-akan itu jelas. Jangan mengatakan di dalam mimpinya melihat seseorang kemudian dia mengatakan itu adalah fulan atau fulan, sementara dalam mimpi dia tidak tahu siapa yang dilihat. Tapi dia mengatakannya setelah bangkit daripada mimpi. Oh itu fulan, oh itu fulan. La. Yang di alam jaga tak sama dengan apa yang dilihat di alam mimpi. Oleh karena demikian amat berhati-hati seseorang di dalam mimpi bila mana ingin mengisahkan kepada orang lain adalah sebiji macam mana dia tengok, sebiji itu juga dia akan menceritakan tanpa kurang dan tanpa tambah. Sebab pernah berlaku di zaman Nabi Yusuf alaihissalam, orang mempermainkan mimpi. Nabi Yusuf berada dalam penjara, berjumpa dengan dua orang penjenayah di penjara. Yang satu bermimpi, yang satu pun bermimpi. Yang satu bermimpi memberikan minuman kepada raja, memberikan minuman, menuangkan minuman. Yang satu bermimpi menceritakan tentang burung memakan makanan. Kemudian kata Nabi Yusuf mengatakan, adapun kamu yang bermimpi menuangkan minuman, kamu tak lama lagi akan bebas dan kamu akan dilantik menjadi pembantu kepada raja dan menuangkan minuman untuk raja. Kemudian yang satu lagi bermimpi, adapun kamu satu hari kamu akan dibunuh dan kamu akan macam diikat dan ada burung yang makan daripada kepalanya. Kata orang bermimpi yang kedua itu mengatakan, aku tak mimpi macam tu. Aku tipu, bukan itu yang aku tengok. Kata Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam, qudiyal amru alladhi tastaftiyan. Apa yang kamu dah bagi tahu dah ditetapkan dalam qada dan qadarnya. Siapa suruh engkau berdusta? Walihada jangan bermain-main di dalam mimpi. Terkadang orang-orang nak menunjukkan nampak sesuatu padahal tidak. Ini adalah perkara yang menyalahi kepada al-dhawabit ataupun adab di dalam menghadapi kepada mimpi. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bermimpi. Dalam mimpinya beliau melihat manusia yang memakai gamis atau memakai baju. Ada di antara mereka bajunya sampai bahagian dada sini. Ada yang memakai baju di bawah. Kemudian nampak Sayyidina Umar mengheret bajunya. Yakni pakai baju sampai panjang sehingga lebihan kain baju yang dipakai itu diheret oleh Sayyidina Umar macam tu. Atau bajunya terheret. Dia ada dua riwayat. Yajurruhu, dalam riwayat yang lain ijtarrahu. Yajurruhu, Sayyidina Umar yang mengheret. Ijtarrahu, terheret, terbawa dengan si pemakai. Apa agaknya takwil mimpi ini? Terkadang yang dilihat di dalam mimpi itu berbeza realitinya, kedudukan baik dan buruknya antara di alam mimpi dengan alam nyata. Di dalam mimpi baik, di dalam alam nyata tak baik. Orang yang memakai baju kalau sampai labuh lebih laki-laki, bukankah lebih identik dengan orang yang sombong, orang yang takbur? Ya kan? Justru di ada alam nyata ini orang pakai pakaian kena mesti diangkat di atas buku lali. Ini di dalam mimpi kalau orang memakai pakaian yang sampai labuh macam Sayyidina Umar yang dinampak oleh Rasulullah mengheret pakaiannya, di dalam mimpi baik, tapi tidak baik di alam nyata.
Makanya di dalam takwil jangan mudah menghukum segala sesuatu ikut kita punya suka. Ada orang mimpi pakai baju labuh, sombong kamu. Pasal apa? Allah tidak tengok kepada orang yang memakai kain sampai labuh di bawah buku lali. Apa nak takwil mimpi kalau dia tidak ada ilmu di dalam mentakwil mimpi? Jangan mudah mentakwil mimpi kalau tidak tahu kepada perkara yang dia dilihat itu benar atau tidak, tahu atau tidak kepada takwil mimpinya. Faham tum? Dan takwil mimpi ini adalah boleh menjadi satu ilmu yang boleh dicari, macam mana ilmu-ilmu yang lain. Macam mana kita boleh berijtihad melalui ilmu fiqh, macam mana kita boleh mengemukakan tentang penafsiran tentang satu ayat melalui ilmu tafsir. Demikian juga di dalam mimpi. Bila mana seorang menguasai langkah-langkah di dalam takwil mimpi, maka dia boleh mentakwilkan mimpi. Tetapi bukan bermakna takwil mimpi bagi seseorang itu adalah umpama takwil mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam mana seseorang dalam ijtihad ilmu fiqh boleh salah, orang mentakwil mimpi boleh salah. Macam mana orang mentakwilkan atau menafsirkan tafsir Quran boleh tidak menepati walaupun berusaha, demikian takwil mimpi juga, karena ianya adalah bahagian daripada ilmu, sama dengan ilmu-ilmu yang lain, mungkin betul, mungkin tidak. Tetapi tidak ada kata-kata fix takwil mimpi yang ditakwilkan mesti itu yang berlaku. Tidak, kecuali bila mana mentakwilkan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka apakah takwil mimpi daripada yang dinampak oleh Rasulullah melihat orang pakai baju dengan berbeza-beza, ada yang sampai lehernya, ada di bawah, dan sampai Sayyidina Umar nampak mengheret kepada bajunya. Takwilannya kata baginda Rasulullah adalah ad-din. Artinya pakaian yang dipakai oleh orang yang pelbagai tadi, ada yang sampai kepada dadanya, ada di bawah itu, ada yang memakai sampai labuh seperti Sayyidina Umar. Takwilnya adalah ad-din. Artinya adalah agama. Apa kaitan pakaian yang dilihat oleh Rasulullah dalam mimpinya dengan agama? Takwilnya adalah, atau ikatannya adalah, seperti mana seseorang dalam hidup di dunia memakai baju untuk menutup auratnya, maka agama ini adalah pakaian kepada seseorang untuk menutup dirinya diselamatkan nanti di akhirat. Di dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan tentang pakaian, tapi itu bukan merujuk kepada pakaian yang kita pakai ini, tapi lafadznya lafadz pakaian adalah walibasu at-taqwa dzalika khair, dan pakaian takwa itu adalah pakaian yang baik. Artinya perumpamaan yang dipakaikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an yang perumpamaan itu adalah kepada takwa, diperumpamakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pakaian. Oleh karena yang demikian, mereka para arifin atau sebahagian orang yang ada hubungan dengan tariqah yang terkadang memakaikan pakaian yang diistilahkan dengan at-talbis, ianya adalah bukan hanya sekedar nak pakaikan serban, nak pakaikan baju yang tak ada makna. Mereka menggunakan pakaian itu dipakaikan adalah mengambil daripada apa yang telah difahami daripada nilai pakaian itu adalah sebagai agama. Yang dipakaikan dengan pakaian adalah simbol kepada orang itu untuk menjaga agama dan memperjuangkan kepada agama. Oleh karena demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Sayyidina Uthman bin Affan, wahai Uthman, sesungguhnya Allah sudah memberikan kepada engkau pakaian, maka jangan engkau buka lepaskan pakaian itu. Yang dimaksudkan adalah pakaian di situ adalah berpegang kepada agama. Oleh karena demikian dalam kepemerintahan Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa ardah, yang keadaan amat genting waktu itu sehingga mengancam nyawa Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Uthman bin Affan tidak lepaskan, disebabkan kalau dilepaskan perkara lebih buruk akan berlaku, sehingga nyawa Sayyidina Uthman pun ketika itu terkorban setelah memahami maksud daripada Rasulullah yang bersabda, Allah sudah memakaikan kepada engkau pakaian, jangan kau lepaskan. Maka tidak dilepaskan oleh Sayyidina Uthman ibnu Affan radhiyallahu anhu wa arda. Dan dalam hal ini Nabi SAW ingin memberitahukan kedudukan seseorang di dalam agama itu, termasuk di kalangan para sahabat Nabi, tidak sama.
Nabi melihat Sayyidina Umar memakai pakaian yang teramat labuh. Artinya perjuangan Sayyidina Umar membela kepada agama ini yang merupakan pakaian yang dipakai oleh Sayyidina Umar amat hebat dan amat teguh perjuangan Sayyidina Umar bin Khattab, sehingga diperumpamakan pakaian Sayyidina Umar itu amat labuh karena betul-betul menjaga kepada agama ini. Ini takwil daripada mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang melihat beberapa orang memakai pakaian dan menampak pakaian Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda. Yang kedua, hadis ini menunjukkan kemuliaan Sayyidina Umar ibn Khattab. Walaupun kemuliaan di sini yang dilihat daripada takwilnya Nabi, kalau Sayyidina Umar adalah orang yang berpegang kepada agama, memperjuangkan kepada agama, sehingga di zamannya adalah dikenali dengan satu keamanan dan kestabilan dalam sistem pentadbiran Sayyidina Umar bin Khattab, sehingga didapati seorang delegasi duta daripada luar negara ingin berjumpa dengan Sayyidina Umar, maka dikatakan oleh salah seorang kaum muslimin, kamu akan jumpa Umar bin Khattab Amirul Mukminin berada di bawah pokok sedang tidur. Maka dipikir oleh orang itu mungkin tidur sedang dikawal ke, banyak penjaga ke, atau macam mana, dia seorang saja di bawah pokok tidur berbantalkan dengan lengannya. Maka kata delegasi duta itu mengatakan, hakamta wa adalta wa nimta ya Umar. Wahai Umar, engkau menjadi hakim dengan adil dan engkau hakamta, engkau menjadi hakim, dan juga adalta, engkau adil, wanimta, maka kamu tidur tenang, tak ada orang kacau, sebab masing-masing dapat dia punya bahagian, tak dikawal. Ini menunjukkan bagaimana sistem pentadbiran Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Dan dalam satu hadis, Sayyidina Umar ketika bercakap dengan salah seorang sahabat Nabi, kata Sayyidina Umar mengatakan, siapakah di antara kamu yang paham tentang hadis berkenaan dengan fitnah? Maka seorang sahabat Nabi berkata, kalau saya tidak silap, mengatakan, saya hafal tentang satu hadis berkenaan dengan fitnah, diceritakan oleh Sayyidina Hudzaifah, kemudian bahwasanya fitnah itu mempunyai pintu untuk menghalang fitnah itu merebak, tapi pintu itu akan hancur. Kata Sayyidina Umar mengatakan, Nabi berkata hancur atau pintu itu terbuka? Sahabat itu mengatakan, Nabi mengatakan hancur. Kata Sayyidina Umar, kalau begitu pintu itu tidak akan mungkin ditutup lagi. Kalau pintu terbuka, boleh ditutup. Tapi kalau pintu itu hancur, sudah tidak layak lagi untuk menjadi pintu. Dan pintu yang dimaksudkan adalah Sayyidina Umar ibn Khattab, yang wafatnya setelah dibunuh oleh Abu Lu'lu' al-Majusi, semakin merebak fitnah yang berlaku di kalangan kaum al-muslimin. Maka Sayyidina Umar ketika diberitahukan pintu itu pecah, beliau menangis, sebab sedar kalau pintu kepada fitnah itu adalah dirinya sendiri, yang setelah wafatnya beliau berlaku perkara-perkara yang lebih mengkeruhkan keadaan kaum muslimin di zaman itu. Walaupun hadis ini menunjukkan kemuliaan Sayyidina Umar, tetapi bukan bermakna Sayyidina Umar lebih mulia daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Tetapi secara spesifik di sini baginda Rasulullah menunjukkan kemuliaan Sayyidina Umar, bukan berarti lebih mulia daripada Sayyidina Abu Bakar, karena kedudukan para sahabat Nabi dari segi afdalnya, kemuliaannya adalah nas Nabi mengatakan adalah orang yang paling mulia setelah aku adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Wa hakadha, ini takwil mimpi yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kedudukan seseorang yang berbeza-beza. Tajuk hadis ini, orang yang beriman tak sama. Sayyidina Umar imannya top, sehingga tak sama dengan sahabat-sahabat yang lain dalam segi keimanannya kepada Rasulullah, dinampak daripada mimpinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini adalah hadis yang kedua.